Kerajaan Johor Komited meningkatkan mutu perkhidmatan pengangkutan awam menerusi laluan baru Bas Muafakat Johor BMJ. Exco Kejuraya Pengangkutan dan Infrastruktur Muhammad Fazli Muhammad Saleh berkata, cadangan melibatkan kos RM3.84 juta itu masih dalam proses memutamatkan klausa dan perjanjian perkhidmatan kerajaan negeri ke Perbadanan Pengangkutan Awam Johor PAJ. Katanya selepas ia dimutamatkan, proses perolehan bagi melantik operator berkelayakan akan dijalankan PAJ. Beliau berkata demikian semasa mesyuarat kedua penggal persidangan pertama Dewan Negeri Johor ke-15 di Iskandar Puteri. Sementara itu, dalam perkembangan lain, Exco Belia Sukan Pembangunan Usahawan, Koperasi dan Sumber Manusia Negeri, Muhammad Hairi Batsyah memaklumkan pihaknya menerusi Sports Johor sedang menyiapkan kajian peringkat akar umbi bagi menghasilkan Pelan Komprehensif Johor Sports Master Plan. Beliau yakin dapatan berkaitan isukan menerusi kajian tersebut boleh digunapakai bagi mewujudkan pelan yang dapat memperkasa industri itu di Johor.